Pemanasan. Bagus. Satu, dua. Tiga, satu. Aku nak tukar ni pun tak sangat. Oye. Long set. Sebelas, enam. Tengok TV ni dah motor kuat dulu dah. Tengok aku kuat. Awai ku mak main ya TV ni. Tuan mun jangan main. Abu kak dah tu, kau kak palang tau. Yo kok dia jongok tak tengok lomba. Tali senar kan boleh. Nah, masang kena saya tu. Boleh jaga dah, amo lu kau. Mah. Sini lah. Nyok, mau senar boleh. Pas. Bola boleh dah boleh. Lalu boleh sekarang nak. Bola boleh tak main. Sembilan dua. Nah, sini nak galak eh. Oh. Out. Pop. 2-1.